Winning team. Oh yo boy, the other side lah. Allah. Aku pakai support lah pula. Soldats d'assaut ennemi, restez en alerte. What's up, guys? Welcome to the stream. Oh man. We have lost objective Edward. Kau tinggal aku deh. Ajar deh. Kau yang pindah belakang ni. Mana aku pindah? Das ist ein feindlicher Sturmsoldat. Seht ihr den Sturmsoldat? Feindlicher Sanitäter! Da! Feindliches Maschinengewehr! Winning. We are winning. We have lost objective Charlie. What up, fast roll? Welcome. We have taken objective. Baru start. Kat mana tu? Munition, schnell. Ooh.
Sanitäter! Jangan lupa mandi ada besar. Yeah, boy. We have taken objective butter. Itu topik hangat kita pada hari ini. Ya, tuan. Hello, Michael. Satu team, satu team. Tak sempat tukar tadi. Kali ini sempat. Kau team yang tombol ni? Ha? Kau team yang tombol ni? Ya ke? Ha? Mau tukar ke? Mau switch? Budak labi ramai siul dah masuk. Tadi tak ada tau map ni diorang. Tiba-tiba ada. Ni Fendi ada ni. Haa, Fendi ada. DTM ada dua. Ni MH ada. Haa, semalam stream dengan dia semalam. Siapa? Touch me please eh, MHF. Oh, dia satu squad ni. Haa, semalam. Map Pecah Lele ni pun best juga ni. Pecah Lele okey, tapi aku suka lagi yang Verdant High O. Okey, siapa nak switch siapa ni? Aku takut... Tak ni lagi lah. Tu lah, tak tahu eh macam mana, kejap. Kita tengok eh, cepat-cepat eh. Masuk. Okey, sekali dengan Cowboy dia dah. Okey, jap aku pergi buat team mana. Buat skor baru lah, buat skor baru, buat skor baru. George, masuk George. Ui, aku squad leader. Yalah, bagi lawan lama. Aduh. Okey. Oh, lama tahu gerakan dia pergi mana. KD lagi lama kau. So, KD jadi ketua. Macam Lele pun best juga eh. Macam Lele best. Hmm. Aku tengok Anik main sniper kat sini. Tengok streaming kau. Weh, tekanan kot yang masa yang sehari sebelum tu lagi lah kena rogol dan bejal semua kan. Oh. Dia ada side tu. Ya Allah, teruk gila kena. Kena bejal memang betul-betul okay. Kacau lah dia. Alamak, batuk yang pergi. Oh, sorry. Dua ni. Kau tu depan. Mati lah kuda. Mati lah. Rampak dia orang kat mana? Belakang. Mati tu. Hi, welcome to the stream. After this, flank E ya. Atau apa? Bila pernah kacau ni? Ada orang di sana. Kalau mau mati aku. Kiri kiri, dekat bawah aku ni. Kiri. Oh nice. Oh thank you. Pali. Hi Quiz. Welcome to the stream. Currently playing Battlefield 1 on I don't know what the name of this map.
buang seorang. Kick. Yeah. On top of me, on top of me. Thank you, Chris, thank you. Oh. Uy. Enemy cavalry, cavalry, behind, behind, behind. Kat KD. Eh. Oh my. KD. Thank you. Tank, tank. Tank on D. Dia makan tu. Tak tag tau sebab tu. Tak nampak. Cannot see. Behind, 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 belakang from C. Oh my crap. Bendy kena. Nah, tu lah dia dah kena tembak dia. Thank you medic. Thank you. I need ammo. Hi Rafiq. Ammo. Jom mari, mari. Let's go. See ya. See Charlie. Ya, dua. Cao, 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 cao. Somebody behind here. We have lost objective apples. Objective lost! We need to push on! Why are we able to cut? Where's the sniper? Please stack, please stack. Mati. Right side, right side, right side. Take an objective enemy. Let's go, let's go. Charlie, eh? Let's go to Charlie. Charlie, kau angkat A. Aku pergi A. Need spare ammo. Trial. Oh. So bila boleh on balik? Belakang, belakang. We have lost objective. Oh lama. Belakang tu dekat flare aku tu. Ada lagi, dia tengah prone.
belakang tu ada lagi. Mana dia? Mati ya. Lagi seorang. Terakhir berapa ribu bulan? Oh, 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 oh my. Tak nampak. Hei. Prona. We have taken objective animals. Objective taken. Keep it going, boy. Satu lagi flare. We have lost objective. Clear. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Waduh. Oh, lain. Putu dekat. We have taken objective one. Depan mata aku. Mata aku ini. Itu nak hati ya. Orang sini. Oh, dia mati. Objective Charlie. Enemy medic now. Shit. Back. Enemy medic. You see him? The shock trooper. Wait, stuck, I'm stuck. Look, Tony. Oh, behind, from behind. Mana dah nak tengok? No spawn, segi tu. So you managed to write a comment on my life. Oh my god. Tempat study dulu, Afi. Di, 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 di. Too hot, too hot, di, too hot. Too hot, too hot. Oh, nice shot lah. Oh my god. Oh, almost. Di, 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 di. Almost die. Korang pergi lah, mana ya? Mana? Eagle.
Wow, wow, wow. I need a medic. Aduh, tak ada orang backup dekat B. Bodoh betul lah diorang ni. Dah masuk lah, dah nampak aku masuk. Duduk camping. Semua takut belakang kan? Bodoh. Aku tutup belakang diorang. Tak, diorang duduk sembunyi atas bukit. Benda jadah lah diorang ni. Aku dah masuk dah. Kau wounded. Need a medic. We have taken objective Charlie. Over there's an enemy shock trooper. Ah, B. Enemy medic sighted. We have lost objective. Hey, api, api. Oh. Watch out, enemy nearby. Enemy scout sighted. Mana api you? You see him? One of their soldiers. We are losing objective Charlie. Hey, Charlie. Oh, thank you. I got anything. Kat mana E? Kat E. Oh, abang ke E. That's an enemy shock trooper. Belum tembak. Apa? Apa?
Thanks. Take an objective. Oh, oh, alam, behind. Yes, mati. Budak labi. Din. Yeah, will do. Siapa lagi dia tu? Main sangat. Okay, kena. Dia dekat A, tak mau. Mati, mati. Aku mati. Enemy shock trooper, stay alert. Dia okey. Out dulu. Sebab dan nama greedy dah. Semua malam lah. Corporato aduh. Kecil Corporato. Yes. Best call jauh tu kita tinggal tu. 76,000. Scout. Club squad diraja next four. Okay, Michael. Dia je main shot operation dia. Boleh tak? Aku quit.
Kau search eh? Aku tak pick. Oh, aku dah pick. Hello, dengar apa aku. Switching to shock operation. Yeah. Battlefield 1 multiplayer quick match. Shock operation. Ke apa clip? Apa clip ah? Apa conquest? Apa clip? Operation apa clip? Ada juga. Masa aku join. Okay. Oh, SMLE Mark 3 punya skin. Dah join. Tak boleh. That's not allowed for a connection. It could be loading a new map or maybe shut down. Apa? Tak boleh. Matchmaking. Kau try search kat ni. Tak dapat pula eh. Thanks for watching, Tuan Boy. Aduh. Tak dapat lah. Shock operation. Aku terus tak ada. Shock operation eh? Huh? Yeah. Boring. Jom, try eh. Shock operation eh. Cannot find any game eh? No game found. Conquest Assault. Invite. Hopefully yeah, got a lobby. Ada ni.
Okay. Oh, FX, FFX ni. Yeah. Kenapa? Dah lah. Oh. Hmm. We have taken objective Duff. Kenyang tengok skill lah eh. Ooh. Ahai sihat. Feindlicher Sperr gesichtet. Oi. Die Pua. Fighting against any tether!
A flame trooper kit is available near your location. Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten. Da drüben, Speer! Bis zum letzten Mann. I'm not a pro gamer. We have lost objective, but I'm just a normal streamer who always stream daily from 6 to 8, about 3 hours. Erobert dieses Ziel! Schon wie. Bombe. Oh, you're from Germany. Belakang, belakang. We have lost objective. Oh, one. Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann. We have lost objective Duff. Oh my.
They are coming towards CC. Nimmst du mich mit? Das Ziel da! Erobern! Da drüben ist ein Sanitäter! Oh mein... We have lost objective Charlie. Das Ziel dort. Oh. Feindlicher Sanitäter. We have taken objective Charlie. Sering. Itu berapa level? 141. Scary. Nak next level lagi 700 minit. Switching to the new map. River Song. Score negative. Is it loading? Loading. Why there's no loading bar? Loading bar. Okay, loading. All right.
Alright. Este. GG. Bien. There's a shock trooper. Enemy medic, son. Whoa. Push, push. I need to see you too. Sangat ah. Kau ada motor eh? Pergi E terus F, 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 F terus kan? Aku stuck lah. Tak apalah. Bagi jaga. Aku spawn scout lah. Kat dekat sini, kat sini. Messi. One of them. Interesting. Pick yourself up. It's a capture, lama. Yeah. Play. Makan rumah. Alamak, terbakar lah aku. Matilah aku ni. Sekejap ni. Jangan tinggal aku. Jangan, ada orang, ada orang. Masuk rumah. Tiga orang masuk. Alah, ramai, ramai. Dia orang tak nak spawn lah.
Tu lah, semua video. Itu je yang push. Tank pula tu. Jadi ni aku pisang. What happened to the team? Wait, oh my god! Oh, dua. Enemy shock trooper! Sighting! Enemy soldier! Enemy medic! That's an enemy medic! Looking at a machine gun. Nak habis lagi dah. Ha? Mampus aku. Asal? Ah, mati eh. You see him? Shock him. Spotted a machine gun. Okay, dia dah tak makan. Machine gun, look like it. Fix all of these.
Nice try, dude. We have taken objective Duff. We have lost objective Apples. We have lost objective Duff. And then Yippee, that's what we need. We have taken objective Apples. Taken the objective! Hold on to it! We have lost objective Edward. The scout! You see it! Sentry, la... Watch it, we have an objective Charlie. Objective taken, keep it going! An enemy we scout. Are losing objective Charlie. We have lost objective Charlie. Memang selalu bro, kalau tak ada orang ni, memang aku join je main. Tak kisah pun main operation ke, shock operation ke, aku main je.
ni aku tak faham tak tak capture. Nak menang macam mana kalau macam tu? Machine gun, hostile. Oh, tak kena tak. Ada belakang. We are losing objective Dolph. We have taken objective Freddy. We have lost objective, but I need my wounds fixing. We have taken objective Charlie. Kill lock lakan na ne. Ah, aku tu perasan ni benda tu. Oi, kau nak boleh lalu je. Aku on kill lock tu. Oi. Spotted the scout. Over there. Alan Trench. We have lost objective Charlie. We need to push harder. Go. Objective apples. You see him? Ada orang ini. Nih. Dia lari ah. Pada seorang ah. Semalam dah setting, dah show sikit. Show all sikit tapi tetap tak ada. Oh, tak ada. Alamak, tak kena pula miscue lah tembak. Sayang. Nanti aku try ni eh. Gemek. Gua ada. We have taken objective apples. Oh tu game ni cuba kau pun tak faham. Dekat aku dah memang tepat dah aku snipe dia tu. Oh my god. What my DS. Dan. Kan saya rasa lag-lag sikit ah. Tu lama sangat. Oh. Sorry. Diam dia. Alah. Losing objective Edward. Oh, iya mai lu. Tu mini on E. Semua dari F. Semua dari F. Ya, spawn D, spawn D. Capture D, Delta, Delta. There's an enemy machine gun. Cepat, cepat ada. Dia tu dah nampak ni tu.
objective button. Hey! One shot, one shot. Wait. Ooh. Objective Duff. It's a jumbo looking. Nice. Enemy machine gun over there. Allah. Oh, sikit lagi. Belakang, belakang. I have eyes on the shock trooper. Lorak kat aku, tak mana. You see, there, medic. We are winning. Baby. Me, join me. Wait, Fendi ada lah. Ada. Fendi kat team sebelah ni aku rasa ni. Jadi kita tengok team kita kalau macam labi dengan ni kita tukar weh. Bukan takut, kita join. Tak nak kill kawan-kawan. Tak seronok kill kawan tau. Sekejap dengan loading. Dapat? Asal aku nombor 28? Tiba-tiba aku nombor 28, bhai. Nombor 28. Nombor 28 ni kelakar, bhai. 2000 point aku tiba-tiba. Tadi kelakar game ni. Kau nampak, Mi? Nombor 28. Eh, mana aku tiba-tiba hilang. Tak masuk ni. Tak, apa? Tak masuk ni. Tengah loading. Tengah loading? Sekejap. Scoreboard menu. Nombor dia 8849 6546. Nah, 546.
chalitros, eh. Cuidado, que tal. Jaga sniper kat dekat belah kiri, belah kanan tu. Tu pun jauh tu. Kanan ni. Jap. Kita capture dulu. Mana? Kalau nampak tag ke? Lama. Dah masuk, kalau dah masuk awal sakit ni. Mana ah dia? Oh, aduh, aku tu aku tengah tengok. Oh, tak nampak tau. Oh. Baring lah. Flare belah sana. Dia dah clear kan. Dia ni. Cuba ye. Asal dah so we have taken objective. Mama mota lah. Oh, oh Allah mota. Of course. Soldats d'assaut ennemi, restez en alerte. Attention, mitrailleuse. Oh, sniper. Vous voyez, un soldat d'assaut. Deux galets, j'ai fait. Kaku ni. Galets, j'ai fait. Alah! Charlie. Dua orang dekat aku. We have taken objective apples. Hey, api. Be my love. Fonctionner. Pakai canggih. Tengok, step masuk belakang ni. Oi, jatuh pula dah. Oh, tak nampak. Dah, masih terang sikit tu. Dekat bawah pun. Je suis à court de munitions. Médecin, droit devant. We have taken objective butter. France. Tiens, médecin en visuel. Le sniper tak mati dekat ni. Aku tak tahu dia pakai. C'est un directeur.
Japanese boy. I'm dead. I'm dead. Laju no kau revive aku. Lugu tabu sampai. TDM, that's fine. Api, asap, semua ada. Halfway there, we have the upper hand. J'ai perdu une de leurs sentinelles. Dah tempat kot. Sentinelle ennemie. Entry. Pandiyong. Assassin, il me faut un médecin. Ciao, ciao. Voilà, ma popo. Par là!
Faites gaffe, il y a un éclaireur. Un éclaireur, vous voyez? No emo. Attention, soldat ennemi. J'ai repéré une sentinelle. Éclaireur ennemi en vue. La Wahoo. AFK ya. Galtrigo. Aku tak masuk lagi team lagi. Lain mana-mana lagi pun. Tak spawn. Aku dekat German. Spawn dulu. Join ni je. Tak payah nak invite. Okay. Objective Duff.
Schon-Soldat in Sichtweite. Push, push. Feindliches im Gegengewicht. Sanitäter gesichtet. Kita pergi Bravo. Let's go to Bravo, guys. Medic, medic, please help me, medic. Ah, merebut. Ha ha ha. We have taken objective. Nice. On it, isn't it? Oh, seriously. Chop, chop. Thank you. Losing C, guys. We control all objectives. Lompat tak boleh. We have lost objective Charlie. Itulah kena rape lah team sebelah kan. Play tak ada pula, bahaya. Seht ihn, Sturmsoldat. Oi, come on lah. Ah, tak mati lagi. We have lost objective. Oi, oi. Oh my god. Oh, siap oi. Kau mana? Hidup ah. Kau aku boleh ambil ni. Apa kau pakai skat apa medic dia? Ke pakai support. Oh, okey. Kalau tak, kau ambil yang kau punya tu tadi, revive. Oi, siapa snipe? Ada orang snipe lah, tak tahu kat mana. We have lost objective allies. Tak pergi dah. Apa dan tak ada apa-apa perasaan.
Da. Seht ihr? Das ist eine ihrer Soldaten. Ja, da los ihn banyak ah. Ni ping berapa? Daniel. Kau tim mana Daniel? Oh, 274. Gila tinggi. We have taken objective A. Tadi ni tim aku tadi pun kena rape juga. Kita kecat last minute kan. Last minute kejar. Hei, keram pula. Tapi dapat tembak kuda puas tu. Puati dia. Ha, memang dia punya rasa kepuasan dia tu kan. Oh Allah, sikit lagi. Mati juga. Memang tak ada medik kat aku. Aku dah tunduk dah. Hei. Kita pula yang kena rape ni. Tibet. We have lost objective Edward. Itulah. Tak ada orang tembak kuda tu stres juga kan. Sorang-sorang je tembak kan. We have taken objective butter. We have lost the gang. Hello, welcome to the stream. We have taken the objective Charlie. Yeah, Oma. We have taken. Something wrong. Yeah, aku sih internet pun ada problem sikit lah. Delay. Alamak. Hai Ninja Samurai. Welcome. Aufpassen, Sturmsoldat! We have the upper hand. Burn! We have taken objective apples. Thank you, medic. Danke, Kumpel. Seht ihr den? Sturmsoldat! Maschinengewehr gerichtet! Ja.
Da drüben ist der Sanitäter. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Don't move, don't move. Ein Maschinengewehr! We have lost objective Charlie. We have taken objective Butter. We have taken objective Atlas. Das ist ein feindlicher Sturmsoldat! Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat! Sturmsoldat gesichtet! Feindlicher Sanitäter gesichtet! We have lost objective Edward. We have lost objective Duff. Das ist ein Sturmsoldat. Feindlicher Kavallerist in Sichtweite. Es ist ein feindlicher Sanitäter. Hey. We have taken objective Duff. Ich brauche einen Sani! Ah, gut, Oma! We have taken objective Edward. Hat jemand Munition übrig? Bin ich auf einen MG gestoßen. Panzer in Sicht. Panzer.
Feindlicher Sanitäter! Da! Feindlicher Sanitäter! Ich bin verletzt! Helft mir! We have lost objective Butter. I will do the screen. Oh, I shot him once. We're losing E, guys. Medic. Sanitäter von der Gegenseite! We are losing objective hours. Munition, schnell! We have lost objective hours. Whoa. We have taken objective Butter. Nice. Da drüben, feindlicher Speer! Augen auf, Sanitäter! Das ist einer ihrer Speer! Nice. Il Rambo. FXCK power. Tak tahu lah, bukan Malaysia punya, maybe Chinese punya ni kot. Macam yang gambar panda tu. Kau tak nombor satu siapa? Baik je dia. Tadi dia invite aku tadi. Okay. Thank you.
Okay. Dua E ya, dua E. Cepat E tau. Fendi Yong. Fendi 605. Fendi 605. Hey, macam mana dia masuk dalam ni? We are losing objective apples. Go! Nice, nice shot, nice shot. We are losing objective apples. Munition? Panjat dah. Das hat Speer. We have lost objective button. Oh,
Das war Presseros, wo ja. Alamak, mana lagi ni? Bapak jauh. Sekejap. Fandi! Apa benda Fandi orang buat kat sini? Kamu lah Fandi. Feindlicher Sturmsoldat! Feindlicher Panzer! Das ist ein feindlicher Panzerfahrer! I've lost objective Edward. Ich habe hier einen feindlichen Speer. Verteidigt es! Von Dion. Feindlicher Panzerfahrer in Sicht. Bro, mein Jeto. Kazam. Aufpassen, feindlicher Soldat! Pakai tank gateway boleh lah snipe aku. Tak mati. Tuh dia dekat ambil tadi aku shot dia dua headshot. Lepas tu dia tak mati, orang lain bunuh dia. Tak ada pula orang nak revive aku dekat ni. Padahal dua medic ni. Ah, kan bagus. Halfway there, the enemy has the upper hand. Aufpassen, der Speer! Allahu Akbar. Allahu Akbar, ramainya. Macam mana kita boleh lambat ni, ha? Dia melintas di hadapan aku macam tak ada apa-apa. Oh, tu dah sniper. Dia berhancur. Oi, tak kena baik. Dia duduk bawah tu, dia head glitch. We have taken objective Freddy. Mati. We have lost objective but Allahu Akbar. We have taken objective. Maschinengewehr gesichtet. Allahu Akbar. Rapat. Eh, ramai gila kat tank tengah kat pokok. Oh. Huh. Gila babas. Dia semua nak attack B tu. Dekat mana? Dekat pandi dia, belah kiri, depan kau. Ah, okay, op, kiri. Dekat ujung belakang sikit. Ada orang kejar, tak apa-apa.
Meine Rede, die. Da drüben, Speer! Mann, Bruder. Seht ihr ihn, Sturmsoldat! We are losing objective Charlie. Alah, belah Charlie, dah kena capture lah. Aku tak faham. Das empat. Dah mati kau. Tahu aku lagi ni. Thank you, like that nice. Oh, tank depan aku, shoot. Aufpassen, feindlicher Speer gesichtet. Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat. Ein Speer, seht ihr ihn? Kalau belakang pula dah. We have taken objective apples. Da drüben, feindlicher Speer! Das hat gesessen. We have lost objective Duff. Bravo, bravo, bravo. Kenapa? Eh, biar kan hitam, bravo. Kita teruskan dia orang sampai dia orang pergi spawn balik lagi. Lost objective Charlie. R6. Vorsicht! Oh lama, hey, ada orang ni lah. Dekat je, dekat kapan, dekat sampan. Da drüben ist ein Sanitäter. We have taken objective Butter. Ich brauche Munition, Schiff! Feindlicher Panzer in Sicht! Munition, schnell! Das ist ein feindlicher Sanitäter! Nice, nice. Belakang tank ni ya? Okay. Ada orang kat sini. Oi, ni dekat aku ni, dekat aku ni. Sentry. Mana dia?
tira. We have taken objective Duff. Tengo a sentry. We have lost objective Blood. Feindlicher Panzer gesichtet. Eh, bangun lah. Ada mah. Seht ihr das? Ein feindlicher Panzer! We have lost the objective Charlie. Ada tank sini. Oi. Hey, guardation. Nak kena kecam anik ni. Main lagi benda lagu. Jeman. Sperr gesichtet. In Sichtweite. Ein Speer! Das ist einer ihrer Speer. Na lama. Alah, aku bau nak ni. Tikam dia. Hello, Rosli. Alah, lambat. Duty lost. Panzer da drüben.
ist halt. Oh fuck. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, fuck. Oh, too many people. Ahí, belakangku. Rosli biasalah benda tu dalam apa dah setting automatik, kena check balik nanti. Eh, berapa point ni? Oh, menang. Ya, aku spot data. Huh, ngam-ngam. Flare mati terus orang. Oh. Guys, aku makan dulu. Jadi aku sambung balik. AFK je.